Jangan malu-malu. Fotosintesis, kalau tidak berlaku fotosintesis, tidak akan berlaku proses pemakanan. Betul tak? Tuan-tuan tak hantar nasi ganda, tuan-tuan tak hantar pasar orang Melayu, kapal selam Malaysia tak boleh masuk, sinar matahari tak boleh masuk, tapi gamat masih hidup. Apa rahsianya? Wa ma min dabatin fil ard illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Tidak ada satu makhluk yang bergerak menyawa di bumi melainkan semuanya dijamin rezeki. Allahu Akbar. Ini jaminan siapa? Jaminan kerajaan nasional atau kerajaan pakatan? Jangan dok main bagi tahu kalau tak undi depa rezeki miss. Syirik. Mana-mana parti saya tak kisah. Saya bukan parti UMNO, saya bukan parti PAS, saya parti Tapawe. Siapa terasa, bagi dia rasa pada muka. Tuan-tuan, saya masuk Islam. Mula saya kerja di Kelang. Bila main semayang Jumaat, Melayu supervisor kata, "Jangan boleh pergi semayang, tak boleh. Nanti produktiviti negara akan merosak." Melayu bercakap, Melayu supervisor. Hang yang sepatutnya tolong aku, bina jati diri aku sebagai mu'alaf. Hang bagi tak aku, hang jangan pergi semayang, produktiviti negara akan jatuh. Apa dia? Produktiviti. Allah kata, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Barang siapa yang beriman dan bertakwa, kami akan beri jalan keluar bagi setiap masalah mereka, dan kami akan beri rezeki dari tempat yang mereka tidak tahu. Tuan-tuan, siapa yang buat umrah dan haji, wajib dan rukun untuk buat sa'i. Tanpa sa'i tak sah haji mereka. Betul tak? Imam Syafi'i mengatakan dalam bukunya kitabnya tak sah haji. Dan para mazhab pun kata demikian rupa. Tapi apa ceritanya? Tuan-tuan, apa ceritanya sebalik sa'i itu? Sri Kandi yang bernama Siti Hajar radhiyallahu anha. Wanita itu bukan macam wanita patang permatang pasya. Jenis pasya lagi, dia bukan pasya, dia kuno. Nanti marah pula, mesti marah. Coba tuan-tuan sekali bawa shopping, ada shopping sini. Pada Kuta, di Luang ke apa Luang ke, jalan-jalan terlupa dia. Balik rumah. Malah tu muka kita. Hang siapa depan aku kan? Hang lagi ya. Itu diri kita. Tak ada apa yang nak bangga. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika terima wahyu dari Tuhan, bawa Siti Hajar dari Palestina, tinggal di tempat yang tak ada ayah, tak ada orang, tak ada tumbuh-tumbuhan. Gersang Nabi Ibrahim tinggal, gersang padang pasya. Sini pun ada pokok, sini pun ada bentang, sana apa pun tak ada. Siti Hajar bertanya, "Ya Kanda, kenapa kamu tinggalkan aku di sini?" Nabi Ibrahim tak jawab. Nabi Ibrahim tak jawab, tuan-tuan, jalan ya. Kali kedua ditanya, "Ya Kanda, kenapa kamu tinggalkan kami berdua di sini di tanah kosong?" Nabi Ibrahim tak jawab, jalan. Kali ketiga Siti Hajar bertanya satu soalan yang sangat profesional, "Apakah ini perintah Allah ya Ibrahim?" Nabi Ibrahim baru jawab, "Ya, ini perintah Allah." Apa kata Siti Hajar? "Dah, kita masyarakat majmuk nanti tak boleh." "Dah bang, di padang pasir apa binatang pun tak ada. Aku mampu, tak nanti tak mampu. Nanti pelabur-pelabur asing tak main." Dia cakap macam tu. Dia kata, "Aku pasrah kepada Allah.
Aku pasrah kepada Allah. Sesungguhnya Allah tidak akan sia-siakan kami. Ya akanlah pergilah kamu wahai pejuang. Boleh istri kita kata macam tu, abang, saya nak keluar 40 hari untuk berjuang untuk agama Allah. Abang, ni rumah ni nasi tak ni. Apa cerita abang? Nanti apa suruh miss. Ini bini kita. Aku pasrah. Selepas bekalan air dan makanan sedikit habis, maka mulalah menangis Ismail alaihissalam. Semua tahu. Orang yang di Semayang Masjid Negara pun tahu, orang yang semayang di masjid di Kelantan pun tahu cerita ini. Habis menangis Ismail, berlari Siti Hajar, bukan di atas batu marmar seperti mana ada hari ini, tidak. Berlari di padang pasir panas 55 derajat, panas 2 kali ganda dari bumi Malaysia. Lari 7 kali kan, dan bersama cari ada orang tak, lari balik ada air dah. Di telapak kaki Nabi Ismail tertancap air. Mereka dua minum puas-puas. Kata Siti Hajar kepada air itu, sambil cukup Zam-Zam. Dulu kini selama-lamanya air itu tidak pernah kering. 1 hari 1 juta manusia sampai ambil air di tengah-tengah padang pasir. Air itu tidak kering sampai hari ini, dan dia merupakan air yang bermutu tinggi untuk kesehatan. Berkat keimanan Siti Hajar dan Ismail alaihissalam. Inilah iman yang kita cari. Pernah kering tak air Zam-Zam? Kenapa tak pernah kering? Sebab dia berkat ketakwaan, tawakal, keimanan kepada Allah. Berjuta-juta manusia datang ambil air, bukan di Pulau Pinang, bukan di empangan air tam, bukan di empangan Mengkuang. Sila ada datang ambil di Mengkuang, empangan Mengkuang, 20 juta orang ambil air Mengkuang, tapi air Zam-Zam. Iman itu. Tuan boleh faham tak sekarang? Boleh tak pergi kata kat mu'alah, hang jangan pergi semayang jemaah. Nanti butuh duit di negara. Tuan-tuan, berapa juta orang Bendang yang boleh tunaikan fardu haji daripada datuk-datuk yang kaya raya? Berapa juta petani-petani yang boleh menunaikan fardu haji berbanding dengan koprak-koprak, kaprak-kaprak mengenai fardu haji? Sebab itulah berkat. Dan Allah sebut dalam surah A'raf ayat 97, mana-mana negeri yang beriman dan bertakwa, kami akan turunkan rezeki dari langit dan bumi. Setuju? Kalau kita betul-betul beriman dan bertakwa, percaya nilai mata wang kita akan kuat, harga barang tidak akan naik seperti mana hari ini. Sebab jangan salahkan pemimpin saja. Pemimpin dan rakyat 2 kali 5. Balok dengan Tuhan. Pemimpin pun sama, rakyat pun sama. Jangan asyik kata pemimpin. Siapa yang pilih pemimpin kalau kita bukan rakyat? Rakyat yang mau majority supaya untung dunia dia akan terpilih. Tapi rupanya tidak. Lepas menang, naiknya. Apa cerita? Saya bukan kata mana-mana parti, saya parti tak boleh. Terasa pada muka. Istri saya pesan hari ini, main ceramah hari ini bang, jangan sebut politik. Saya tak boleh. Saya ada pemimpin, ada kaitan dengan kehidupan saya. Saya ada rakyat, saya adalah rakyat. Saya bayar cukai, saya bayar zakat, saya ada hak bersuara. Tapi dengan berlapis, bahasa lapis, tak maki hang. Boleh kita sambung lagi? Ini semua kena panggil lain kali. Ini semua kena panggil lain kali. Yang ini nak masuk. Ini tadi semua mukadimah. Tadi ceramah saya semua mukadimah. Ini baru nak start. Boleh kita? Ini baru okey cerita. 11:30 lah. Saya dah start 1 jam lebih lah. Ini baru mukadimah tadi. Ini nak masuk sikit. Bagi saya izinkan saya masuk sikit.
Tuan-tuan dan puan, saya dilahirkan dalam agama Kristen bermazhab Roman Katolik. Dengar baik-baik ya, dengar baik. Dua isu saya akan coba sebut di sini. Isu kalimah Allah. Dengar permata saya pernah dengar isu kalimah Allah. Saya nak dialog dengan tuan-tuan secara ikhlas ya. Walaupun saya ahli Majlis Syuro Negeri Pulau Pinang ya, ahli Majlis Syuro saya. Itu pakatan itu. Tapi tidak semestinya saya kena setuju semua. Ada? Saya bukan fanatik macam. Yang benar itu benar, yang salah itu salah. Saya nak tanya di sini tuan-tuan, tolong respon dengan saya. Siapa setuju di sini kalimah Allah boleh dipakai oleh Kristen? Tolong angkat. Masya Allah, terima kasih Tuhan. Terima kasih. Siapa tak setuju kalimah Allah dipakai oleh Kristen? Angkat. Kristen Malaysia kah? Kristen Malaysia dan Kristen dunia. Allah tak ada dua. Ya Allah untuk Sabah Sarawak dan Allah dengan semuanya sama. Repet. Saya tak kata Tuhan, orang yang beristri memburu. Mana ada Sabah Sarawak boleh pakai kalimah Allah yang sebenarnya untuk tak boleh pakai kalimah Allah. Tapi Allah ni apa? Murka. Ya. Siapa tak setuju angkat? Tak payah gaduh, tak payah bawa golok. Tak payah halau saya keluar. Saya nak beritahu berdasarkan pengalaman saya sebagai seorang Kristen. Dan saya punya puja yang saya pernah masuk RTM. Saya pernah masuk wawancara perdana. Tapi ini stand saya. Walaupun Dr. Asri dan kumpulan itu adalah kawan rapat saya dan penasihat saya. Secara dasarnya Allah itu Tuhan yang satu. Untuk semua. Cina kah, Bengali kah, atau India kah, Melayu, Allah itu Tuhan yang satu. Dasarnya cuma. Tuan-tuan, bagi saya sedikit kongsi pengalaman hidup saya masuk ke Islam ini. Saya dilahirkan dalam agama Kristen bermazhab Roman Katolik di keluarga yang kuat berpegang agama. Antaranya nenek saya, bapak saya, dan mereka meninggal dunia dalam agama Kristen. Alhamdulillah saya selamatkan ibu saya, kakak sulung saya, dan saudara kakak masih Kristen. Doakan dulu. Saya masih ingat lagi pada kecil-kecil saya dimandikan, kemudian dibawa ke gereja, tiap-tiap hari Ahad sembahyang di gereja bersama nenek, tak pernah miss alim subuh. Bila main, anda faham tak main itu? Main. Bila main waktu remaja, mereka hantar saya pergi sekolah Sunday School. Sekolah hari Ahad, Sunday School, bas sekolah akan main. Tak bayar-bayar bas sekolah, free. Sekarang kena 40% nek. Tuan-tuan dan puan yang dikasih Allah ini saya. Di gereja itulah padri-padri Kristen mengajar saya bahwa kuliah pertama saya pada ketika itu mereka kata semua manusia dilahirkan dalam keadaan berdosa. Kita mau angguk-angguk macam itu. Mai kuliah kedua dia berkata oleh kerana dosa itu berat, Tuhan sendiri tak boleh ampun dosa itu, maka Tuhan datang disalib dan mati sebagai Yesus. Tuhan mati untuk kamu. Tuhan mati. Keanggur lagi. Orang putih cakap mesti betul. Orang putih cakap mesti betul. Kita pun yes sir, yes sir, yes master, yes padri, yes priest. Bengong. Itu semua cantiknya Islam, tuan-tuan. Tidak ada kepadrian, tidak ada keraiban. Main minggu ketiga, semua dapat 3. Tapi satu. Dia kata Tuhan itu satu, tapi Bapa itu satu, Anak Yesus satu, Roh Kudus itu satu. Mereka bukan 3, tapi satu. Baik, 1 campur 1 campur 1. Satu. Sekolah hari Ahad yang ada, sekolah kebangsaan Sungai Gogok, dia ajak 1 campur 1 campur 1, 3. Main sekolah hari Ahad lebih rajin, kata 1. Tuan-tuan nampak gelas berapa? Nampak piring berapa? Nampak botol berapa? Berapa ini semua? Woi, berapa ini semua? 3. Nampak berapa? Saya nak tanya, nampak berapa? Boleh nampak macam 1 tak? Kalau nampak macam 1, jom pergi tanjung rambutan.
intahu khairul lakum innamallahu ilahu wahid. Surah An-Nisa ayat 171. Wala taqulu salasa. Stop it. Don't say Trinity. It's better for you. Indeed, your Lord, my Lord is one. Allah. Itu. Kemudian tuan-tuan, ada lagi banyak tapaya, lain kali saja. Saya patah balik sebelum masuk Islam. Saya patah balik kepada padri itu. Tuan Padri, dulu Tuan Padri cerita ke saya, manusia semua berlahir dalam keadaan berdosa. Walaupun anak kecil yang baru lahir dari perut ibu dia masih berdosa. Saya tanya dosa apa? Dosa Tuhan kita Adam yang makan buah larangan. Oh tu, yang dia kata buah kuldi tu. Nah, Quran dah sebut kuldi pun kita yang kata. Oh makan buah itu semua anak beranak Adam sampai akhirnya semua berdosa. Kalau mati masuk neraka. Oh macam tu. Saya tanya dia balik. Masa Tuhan saya makan, mana saya ada di situ? Nak tanggung sama. Tuhan makanlah. Jom saya bangga. Takut. Ada saya apa karena saya tanggung. Mana ada satu mahkamah di dunia, bapak bunuh anak digantung? Ada? Tak ada. Kalau mahkamah manusia tak ada. Macam mana boleh mahkamah Allah yang adil? Dia diam dulu. Mai sesi kedua, muka orang putih tengok. Tuhan mati. Tuhan mati. Saya tanya dia, bila Tuhan mati, ikan dengan burung buat apa? Ikan masih berenang, burung masih terbang. Oh macam itu. Lebih baik aku sembah ikan yang berenang dari Tuhan yang mati. Allah, ya Hayy, ya Qayyum, ya Awwal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Samad. Allah. Dia mati. Mana masuk akal? Tuhan mati, tuan-tuan, Tuhan maksud apa ya? Sekarang tuan-tuan dan puan harap malu. Nampak main Swiss? Nampak main Swiss? Sekarang saya pergi tutup. Tuan-tuan rasa mikrofon ini akan jalan tak? Ini skrin masih boleh tunjuk kan? Saya pergi tutup main tu. Ada berani siapa-siapa kata saya tutup main Swiss? Lampu masih boleh nyala. Siapa berani cakap? Allah yang mencipta, yang mengatur. Kalau dia mati, ikan masih berenang, masuk akal ya? Tak masuk akal. Mai doa ni, Bapa, Roh Kudus, Jesus, mereka tiga, tapi mereka serupa. Kami serupa. Pernah lihat? Dalam Bible, hari ini saya tak bawa Bible. Dalam Bible, terang-terang Jesus kata, Shama Israel, Adonai Hainu, Adonai Ehad. Ya Bani Israel, Tuhan kita, Tuhan yang satu. Dalam Bible, Yesus ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam tak pernah mengaku dia Tuhan, tak pernah. Aku Tuhan, sembah aku, tak ada. Tuan-tuan, ramai padri-padri Kristian di dunia. Saya bawa oleh-oleh dari Tuhan Pinang, bukan nasi kandar. Oleh-oleh untuk iman. Hari ini Amerika dan Eropa melancarkan perang saraf kepada Islam. Mereka fitnah Islam. Wa makaru wa makarullah. Wallahu khairul makirin. Seperti mana Fir'aun dalam parlimennya melancarkan wartakan, bunuhlah anak lelaki semua, dan 40.000 anak lelaki dia bunuh. Betul tak? Tengok manusianya sombong ya, tapi dia bodoh. Apa Fir'aun buat? Oleh kerana Ali nujum 4 belalang bagi kabar kepada Fir'aun di Mesir, bukan Malaysia, Mesir. Tuanku, bakal istana kamu akan diroboh oleh seorang lelaki dari Bani Israel. Betul? Dia wartakan dalam parlimen, bunuh semua anak lelaki. Bunuh. Allah ilhamkan kepada ibu Musa hantar ke sungai Nil. Betul? Dan diceritakan Ibn Katsir, ibu tuan-tuan, ibu ni hati dia paling lembut actually. Sangat lembut daripada bapa. Bapa tengah malam boleh tidur walaupun anak sakit, tapi ibu tak boleh. Setuju? Dia kuat dia. Suara semakin kuat. Dia lari tengok anaknya. Dia punya
harapan jangan anak dia masuk istana Firaun. Betul ya? Bila dah anak dia masuk istana Firaun, dia kata mati aku. Mati aku. Tengok kuasa wanita. Dia tak tahu daripada kuasa. Sampai ke kaki istana. Siapa yang ambil anak itu dulu? Firaun kan? Isteri dia. Kalau Firaun ambil memang mati. Betul? Tapi siapa ambil? Istri. Bila istri ambil, apa rasa-rasanya dia kata kat suami dia? Darling, sayang. Bila istri kita bagi sayang, lembut hati kita. Ketaklah untuk kita. Happy. Darling, sayang, my honey, my madu. Apa jadi? Diambil, dia belah. Dialah yang menjatuhkan Firaun. Begitulah di Amerika hari ini, mereka serang Islam, tapi Allah memberikan taufik dan hidayah kepada padri-padri mereka. Dan dua padri ini menjadi kawan saya. Saya bawa buku ini, tuan-tuan tolong dapatkan di luar untuk tuan-tuan baca. Dan mereka akan ceritakan betapa cantiknya Islam, betapa ditulisnya agama Kristen. Atas dasar 3 dalam 1. 3 dalam 1 ada, berhentilah di Petronas, Tapa, minumlah Nescafe 3 dalam 1. Itu ada. Shampoo new and trendy, pakailah itu, basuhlah rambut kamu. Shampoo new and trendy 3 dalam 1 ada. Tapi Tuhan 3 dalam 1 memang tak ada. Atas alasan inilah saya kata Kristen tak boleh pakai kalimah Allah. Besok mai satu agama mungkin Harun, Rasul Harun lagi. Tuhan Harun pula mangku Harun tu. Nama Harun. Mengambil ikat dengan pokok pinang memperasa. Lagi main tu ayah pin. Tak balik, dia mainkan langit. Bagi dia mainkan langit, dia tak turun tak. Main satu agama nanti, dia bina pokok, dia kata ini Allah. Boleh kita luluskan? Atas dasar satu Malaysia. Tuan-tuan kena pakai. Maka saya tidak setuju Kristen pakai kalimah Allah. Saya, itulah sebab silat tuan-tuan, saya leka, saya tak ambil, tak acuh. Selalunya ceramah saya bawa Bible, macam-macam Bible. Mungkin saya letih sangat, saya tak bawa. Bible ini, tuan-tuan, Bible ini telah diterjemahkan dalam 2000 bahasa. Bible Kristen ini telah diterjemahkan dalam 2000 bahasa. Hanya 2 bahasa yang ada kalimah Allah, yakni bahasa Arab dengan bahasa Indonesia. 1998 bahasa tidak ada kalimah Allah. Nampak? Kalau you nak pakai kalimah Allah, be consistent. Gunakan juga untuk 1998 bahasa kalimah Allah. Saya tidak ada masalah. Kenapa kamu pilih waktu ini minta kalimah Allah? Kenapa waktu ini? Kenapa kamu tidak minta 50 tahun sudah kepada Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj? Kenapa kamu tak minta ketika kamu jejak kaki kamu kata namanya? Kenapa kamu tak minta? Kenapa kamu minta sekarang? Tahu saya apa? Dalam agenda Kristen, ini saya tahu, mereka berazam mengkristiankan dunia pada tahun 2000. Bukti. Pada tahun 1976, Kristen di Indonesia baru 2 juta. Hari ini Kristen di Indonesia 28 juta. Macam mana angka ini boleh meningkat begitu mendadak? Sebab mereka bersungguh-sungguh. Mereka hantar 20,000 pendaya Kristen di Indonesia. Di Lombok harta wang ringgit bina pasarana, membina sekolah-sekolah, membina hospital-hospital di Indonesia. 5,000 pulau mereka ada. Kapal terbang yang dimiliki oleh pendaya Kristen lebih daripada kapal terbang yang dimiliki oleh kerajaan Indonesia. Mereka kata Melayu Semenanjung Malaysia masih tidak kenal Jesus Christ. Dunia telah menerima Jesus Christ, melainkan Melayu di tanah Melayu Semenanjung, mereka masih tidak mengenal Jesus Christ. Dan berkat orang tua-tua kita, ini kita kenal. Tadi saya kritik Anilmon Bandelmon tidak. Berkat orang tua-tua kita, tuan-tuan, dulu selepas balik sekolah anak-anak kita pergi mengaji, betul tak? Ini barakah.
Barakah inilah telah menjaga orang Melayu dari dimurtadkan. Bolehkah mereka senang-senang murtadkan anak-anak kita di kampung? Susah. Tapi bila anak kita berbicara ke bandar macam Kuala Lumpur, dia menghadapi macam-macam masalah hidup, dia senang dimurtadkan. Berkat itulah yang menjaga tanah Melayu kita. Namun demikian, tembok telah bocor hari ini. Tembok telah bocor. So untuk membawa Kristen sesuai dengan jiwa orang Melayu, maka dia minta 25 kalimat. Antaranya dia gunakan kalimat Nabi, Rasul, kiamat, Ka'bah dan sebagainya. Dan di antara dia minta kalimat Allah. Kenapa dia gunakan kalimat Allah? Kenapa dia nampak dalam bahasa Melayu? Supaya itu cara untuk senang mendekati orang lain. Itu sebab ada gereja tertentu, perempuan-perempuan mereka pakai baju kurung Melayu untuk masuk gereja. Ada? Mereka berbahasa Melayu supaya senang mendekati orang Melayu. Ini saya cakap atas pengalaman saya. Maka tuan-tuan, apa pegangan politik sekali terletak tepi buat seketika apa-apa taksub tuan-tuan dengan parti politik, taksub dengan tuan guru, mana-mana tuan guru terletak terpisah, terpisah kembali kepada ayat Quran, wala taqulu salasa. Jangan kamu kata 3 dalam 1. Kemudian apa kata Allah? Inilah surah tuan-tuan yang membawa saya masuk Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau Kristen nak gunakan juga kalimat Allah, maka inilah syaratnya. Kalau boleh mematuhi 4 ayat ini, silakan gunakan kalimat Allah. Kalau boleh mematuhi syarat surah Al-Ikhlas, Kristen kah, Hindu kah, Buddha kah, apa agama pun, sila gunakan kalimat Allah. Sebab kamu kata Tuhan itu satu, betul. Tapi Tuhan satu pun ada syarat dan termanya. Apa termanya? Ini dia. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau kamu terima, silakan, saya no problem. Dan pada masa yang sama kita minta kerajaan war-warkan dalam television Syekh Ahmad Didat rahimullah punya debate, Dr. Zakir Naik punya debate, dan saya bawa biografi Syekh Ahmad Didat di luar. Jangan duk bagi program artis-artis yang terkinja-kinja dibentak tak malu. Itu yang dilonggokkan dalam television untuk anak Melayu. Betul tak? Samban hari itulah terkinja-kinja artis. Kalau kita boleh kontrol, silakan. Tapi saya sedih, tuan-tuan. Saya pelik lah, tuan-tuan. Saya pelik. Satu handphone pun budak Melayu boleh muntah masuk Kristen. Ada? Saya pernah jumpa, kamu semua di mana? Satu motor. Dia pakainya. Dia kata kalau you boleh muntah, saya bagi you belajar sampai Canada. Ada? Yang berapa ramai anak gadis kita yang Melayu ini daripada Perak yang melanjutkan pelajaran di bumi Amerika dimurtadkan. Apa dia kata? Aku berasal daripada satu kampung, anak saya, bapak saya petani, tapi kami miskin. Bila saya main Amerika, orang sambut saya sekarang bahagia. Tuan-tuan, letaklah saya di mana bumi sekalipun, saya bangga menjadi seorang Muslim sebab saya ada kebenaran. Saya akan pakai jubah di mana pun tak ada infrared kompleks. Bila di Malaysia pakai tudung labu, bila sampai London labu-labu dah hilang. Pasal kagum dengan orang putih. Semakin susah. Rasa glamour. Tengok orang putih glamour. Glamour ada. Apa yang ada orang putih? Mana-mana manusia tidak ada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tak hebat. Dia mungkin profesor dalam bidang matematik. Dia mungkin seorang berjaya dalam usahawan, tapi dia tidak ada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah di sisi Allah. Dia tidak ada. Tuan-tuan dan puan, saya akhiri ceramah saya. Ini lagi nak tunjuk. Masya Allah. Saudara, sini. Saudara, kamu ini orang tengah. Saya akan bagi hadiah ke saudara. Saya akan bagi satu buku yang bertajuk Keajaiban Quran sebagai hadiah kepada saudara. Kita nak berlakon sekarang. Apa kabar saudara? Dari mana? Apa nama saudara? Muhammad?
Nur Esan, bagus, cantik. Sahabat, saya tanya satu soalan, sahabat jawab saya. Bekerja sana. Di mana sahabat? Serta. Oh, tidak. Soalannya dari sini. Nabi Muhammad SAW ketika umur 40 tahun, Nabi berada di Gua Hira, betul atau tidak? Betul. Siapa datang ziarah dia? Jibril. Kemudian Jibril berapa kepada Nabi Muhammad SAW? Sebelum ikut apa dia Pak? Sebelum ikut apa Jibril Pak? Iya, macam ini kan? Kemudian dia apa? Iqra, baca. Nabi jawab apa? Apa maksudnya bahasa Melayu? Terima kasih banyak. Ambil hadiah ini nanti lah. Saya janji saya bagi hadiah. Terima kasih. Betul tak? Semua ulama-ulama di sini setuju? Allah sebut peristiwa ini dalam Injil mereka. Dalam surah Al-Baqarah ayat 146 Allah sebut, "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la ya'tumuna al-haqqa wa hum ya'lamun." Orang-orang Yahudi dan Nasrani yang kami memberikan kitab, mereka mengenal Nabi Muhammad seperti mana mereka kenal anak-anak mereka sendiri. Mereka menyembunyikan kebenaran itu, sedangkan mereka mengetahui kebenaran. Dalam Bible, dalam Perjanjian Lama, dalam Old Testament, dalam Taurat mereka lihat Nabi Muhammad disebut. Apabila kitab itu diberikan yang kepada yang tidak membaca, kemudian suruh dia membaca, dan dia menjawab, "Aku tidak tahu membaca." Lagunan tadi telah dirakamkan 3000 tahun sebelum datangnya Nabi Muhammad SAW. Saya boleh tunjuk kepada tuan-tuan, 34 tempat Nabi Muhammad SAW sebut dalam kitab orang Kristen dan Yahudi hari ini. Ini telah diajar oleh Syekh Ahmad Hidayat kepada saya, rahimullah, di Afrika Selatan ketika saya mengajar. Tuan-tuan, Quran ajaib. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli. Kalau wahai manusia, kalau kamu syak dengan Quran yang kami turunkan kepada hamba kami, bawa-bawalah satu seperti ini, panggillah pembantu-pembantu. Ayat seperti ini tak boleh jumpa dalam kitab Hindu, kitab Sikh, kitab Kristen tak boleh jumpa. Al-Quran mencabar sebab apa akan datang satu zaman orang akan mempertikaikan kesahihan dan kebenaran Al-Quran. Ada juga orang mempertikaikan dan meragui Quran, maka Allah cabar manusia. Dan satu manusia tuan-tuan yang bernama Dr. Gary Miller, seorang saintis, seorang pendakwa Kristen dari Kanada, namanya Dr. Gary Miller. Pada tahun 1970-an dia diberikan hadiah Quran dalam bahasa Inggris. Kemudian dia dicabar untuk mencari kesilapan Quran, dan dia seronok. Dia kata, "Saya akan buktikan Quran bukan dari Tuhan." Malam pertama dia kaji Quran menurut sains. Bila dia jumpa ayat ini, dia terdiam. Dia kata, Quran ini ceplak Muhammad yang tulis Quran. Mana mungkin orang yang naik unta paham bahasa. Bila dia jumpa ayat ini dalam surah Anbiya ayat 30, tidakkah orang-orang kafir memikirkan dan mempercayai sesuatu langit dan bumi itu asalnya bercampur, kemudian kami pisahkannya dari air, kami jadikan setiap benda yang berhidup. Inilah dalam dunia sains dipanggil the Big Bang Theory. Dalam dunia sains dia dipanggil Big Bang Theory. Dan dia tanya, mana mungkin 1400 tahun sudah, di zaman yang tidak ada mikroskop, di zaman yang tidak ada teleskop, di zaman yang tidak ada infrastruktur sains, boleh dapat jawaban seperti ini yang manusia baru temui 20 tahun sudah. Jadi kemudian yang apa kata yang Muhammad Ali kalau dia tembus sekali KO tu, ini KO, ayat KO. Apa dia kata? Mungkin Nabi Muhammad copy daripada Bible, tulis, dan mungkin.
Kisah Fir'aun tenggelam disebut dalam Bible, tetapi tenggelam dan mati full. Bible di dua tempat disebut Fir'aun mati tenggelam full. Tapi Quran dalam surah Yunus ayat 92 kata Allah selamatkan badannya, kemudian badannya akan menjadi tanda-tanda bagi hari orang kemudian. Pada tahun 1973, maaf, pada tahun 1898, badan Fir'aun ditemui di lembah Jordan, Egypt. Pada tahun 1973, King Faisal Hosni Mubarak memanggil seorang saintis yang bernama Dr. Maurice Bucaille kaji badan Fir'aun itu, dan Dr. Maurice Bucaille saintis masuk Islam kemudian. Dia kata inilah Fir'aun yang tenggelam yang Quran cakap. Persoalannya, mana mungkin Nabi Muhammad tahu satu peristiwa yang akan berlaku 1200 tahun kemudian? Macam mana itu? Kalau bukannya wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha 'allamahu shadidul quwa. Demi bintang ketika dia jenam, Muhammad tidak ada kata-kata menurut hawa nafsu. Apa yang dia kata adalah wahyu yang diwahyukan. Maka Dr. Gary Miller malam keempat mengucapkan 2 kalimat syahadat di Jeddah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selepas dia mengucapkan 2 kalimat syahadat, dia tak makan pulut kuning dengan daging kambing. Dia tulis satu buku yang bertajuk The Amazing Quran yang saya dapat di Afrika Selatan dari guru saya. Saya balik ke bumi Malaysia, pertubuhan dakwah kami menterjemahkan dalam bahasa Melayu. Tuan-tuan perempuan tolong dapatkan buku ini, baca. Dan saya bagi 2 hari. Selepas baca buku ini, tuan-tuan nanti dapatkan di kereta. Lepas baca buku ini, kalau tuan-tuan tak kagum dengan Quran, telepon saya bagi 2 hadiah. Hadiah pertama 5.000 ringgit tunai. Kalau tak kagum lah, ikhlas nak baca dengan ikhlas. Kemudian saya bagi cuti 1 bulan. Bukan di Pulau Langkawi bersama Gaman, dah. Bukan di Gunung Kinabalu, dah. Di satu tanjung yang ada doktor dan misi yang boleh tengok otak kita bergerak. Tanjung apa tu di Perak? Tanjung apa itu? Paham? Saya orang Melayu ni tuan-tuan, saya belai tuan-tuan. Ayah Pen pun main dia percaya. Tuan Arun pun ada pengikut. Imam Mahdi 6 daftar di Jakim. Ada 6 Imam Mahdi berdaftar di Jakim. Berdaftar. Dia pemain daftar di Pagalu. Akulah Imam Mahdi. So saya itu merupakan orang yang counseling, orang yang interview di Jakim, Dr. Rusdi. Dia kata hampa balik di kedai kopi, hampa mesyuarat, hampa lantik pengguru Imam Mahdi. Main jumpa aku pas. Lagu tu punya orang dulu. Tuan-tuan, saya marah orang Melayu bukan saya benci orang Melayu. Saya sayang orang Melayu. Sebab Islam adalah agama persekutuan di tangan tuan-tuan, bukan bangsa lain yang menjadi pemimpin. Kalau tuan-tuan lemah, Islam lemah. Saya mau bagi injection sikit lagi kan? Boleh saya pergi lagi kan? Saya niat nak ceramah 1 jam. Sekarang dah 2 jam. Saya punya bateri ada. Boleh pergi ibu-ibu lagi 1 jam? Boleh nak? Tuan-tuan, saya akan akhiri ini dengan apa saya nak tunjuk satu benda. Kalau datang Pulau Pinang tuan-tuan, lepas kenal nasi kandar laksa, jalan-jalan tengok Pulau Pinang. Persatuan Buddha punya bangunan tengok macam mana. 5.000 orang dia masuk. Dan dia ada 21 tingkat bangunan, 21 tingkat. Di bawah ada klinik dialisis Persatuan Buddha. Boleh sama-sama jangan tidur mana? Ini powerful nya. Lepas tu saya ingat. Kemudian di belakang ada 21. Ini bukan Taiwan, Pulau Pinang. Pulau Pinang. Saya harap satu hari Perdana Menteri depan saya bercakap. Saya harap Perdana Menteri saya berdoa, ya Allah satu hari bagi aku jumpa Perdana Menteri bersembang yang ini. Ini lagi Persatuan Cina. Persatuan Cina. Saya boleh tunjuk bangunan macam ini 1 runway di Pulau Pinang, 1 runway. Kristen jangan cakap lah tuan-tuan.
Kita punya imam yang rumah mana sih? Imam di sini imam rumah mana ada? Ada. Padri ketua Padri Pulau Pinang yang rumah. Itu dia, kali dia. Ini di satu jalan Kristen dengan Cina. Tuan-tuan, itu bukan salah mereka. Mereka buat untuk agama mereka. Dan ini lagi doa. Bila berlaku tsunami di Aceh, mereka sampai dulu. Ini jalan perak. Bangunan saja 12 juta dia bangunan. Di Pakistan dia pergi, di Phuket dia pergi bantu. Saya punya soalan, di mana bangunan orang Islam? Di Pulau Pinang. Tuan-tuan boleh tunjuk anggaran. Masjid itu masjid. Kita cakap pasal bangunan. Masjid bukan semua orang boleh bicara. Non muslim lagi tapi masuk masjid. Kata najis kafir. Saya cakap pasal bangunan, tunjukkan saya. Kalau boleh tunjuk saya berbicara, saya balik, saya tamu apa? Saya semayang dia arena. Saya datang satu soalan, boleh kan? Boleh kan? Bukankah Islam agama persekutuan? Bukankah tuan-tuan bumi putra negara ini? Mana pi marwah? Bila murtad kita marah, tapi bangsa lain, agama lain berusaha. Setiap pilihan kami bela Melayu, kami bela Islam. Boleh tipu ke kampung ke aku hantar dia tipu. Bila saya bawa ini kepada menteri-menteri tertentu, dia pilih saya lagi. Kalau murtad anak kita jangan marah. Daripada rancang Yahudi walau tarada anka Yahud wal Nasara hatta tatabi'a millatahum. Mereka rancang. Syaitan rancang. Kita tak rancang. Kita nak attack saja. Serbu tembok ya. Sikit-sikit berdemonstrasi. Dia rancang. Pernah tengok tak Yahudi berdemonstrasi? Pernah tengok tak bangsa Yahudi berdemonstrasi? Dah, dia rancang. Dia play the chess. Wahai Allah ajar kita. Umar Al-Khattab berkata, kebenaran yang tidak terancang tidak akan berjaya. Kebatilan yang terancang mungkin mengatasi kita. Saya quote dari Quran, Sunnah dan para sahabat, bukan dari diri saya. Saya marah orang Melayu bukan arti saya benci, saya sayang. We must do something. Tuan-tuan, 2 tahun sudah saya jumpa bangunan ini. Bangunan itu bukan saya. Saya jumpa bangunan ini di Pulau Pinang dengan nilai 1,7 juta. Lari hampir 6 bulan, tak berjaya beli juga. Kita masih sewa dengan bangunan ini. Kalau datang Pulau Pinang, tuan-tuan, tolong ziarah kami. Dan di sinilah tuan-tuan, kami buat macam-macam aktiviti, ya, macam-macam aktiviti. Dan saya nak tunjuk kalau datang Pulau Pinang kena singgah. Ada buku-buku yang boleh tuan-tuan manfaatkan. Di sinilah banyak program kita buat untuk dakwah non-Muslim. Satuan kebakaran saya adalah kebakaran untuk berdakwah kepada bukan Islam, bantu saudara baru, kes-kes murtad. Di sinilah tuan-tuan kami buat, inilah auditorium kami. Ya, 100 orang, di situlah kita buat training. Ini bilik mesyuarat kami, bilik training kanak-kanak. Dan ini adalah kita punya pejabat. Ini taman kita solat, lepas kuliah. Dan banyak program-program kita buat, antaranya syahadah. Setiap bagian tuan-tuan buku ini 5 ringgit satu. Dan ceramah, diri ceramah saya, ya, saya bawa di luar. Uang itu akan masuk ke sini untuk kami sebar. Saya dalam dunia dakwah sudah 20 tahun. Saya cakap terus terang, saya tak dapat 1 sen pun dari kerajaan persekutuan atau kerajaan negeri. Mungkin zakat dia bagi 3.000 1 tahun. Itu mungkin 3.000. Tapi 1 tahun saya perlukan 1 juta ringgit untuk sebar. 1 tahun saya perlukan 1 juta ringgit sebar. Nah, audit saya audit luar, bukan dalam. Dan banyak orang nasihatkan saya, zaman dulu lah tu susah nak berkembang, tapi zaman sekarang bagus sih. Paham sudah lah. Inilah, tuan-tuan, saya juga ada bagi profilnya. Ada gambar-gambar aktiviti. Saya juga alu-alukan derma dari tuan-tuan untuk bantu kami. Saya ada 8 kaki tangan sepenuh masa yang kelulusan ijazah, 8 orang. Tuan-tuan boleh tengok, bila tuan-tuan boleh tengok bangunan kami, tuan-tuan mula-mula akan tanya kat saya, mana dapat duit?
kerajaan bagi kau, korporat bagi kau, kaprat bagi kau, apa bala pun tara. Yang dia bagi adalah tuan-tuan, apabila tuan-tuan beli buku-buku ini, DVD seperti ini, tuan-tuan punya duit lah, saya bina, kami bina ke satu yang cukup luar biasa. Dan tuan-tuan akan dapat saham di akhirat. Setiap syahadah di bangunan itu dengan tuan-tuan punya belian-belian ini, itu semua masuk dalam tabung situ. Dan kami bayar gaji, kami bayar sewa, dan kami buat aktiviti. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Saya bangga mengatakan di depan tuan-tuan di rumah Allah, kami paling aktif di Pulau Pinang. Tiap-tiap hari ada program, tiap-tiap minggu ada program, tiap-tiap bulan ada program. Antara 30 program, antara 30 program itu salahnya satu program adalah kelas perbandingan agama. Ini untuk anak-anak Melayu kita yang dulu takut nak pegang Bible. Anak-anak Melayu kita yang takut nak pegang Bible. Kami tarbiyah mereka, kami didik mereka 3-4 tahun. Tuan-tuan, coba saya. Banyak aktiviti kami buat. Tiap-tiap hari, tiap-tiap minggu. Ini dia. Kelas perbandingan sudah 6 tahun di USN. Di Pusat Islam USN dengan bantuan sokongan moral USN. Kita melahirkan remaja-remaja Melayu yang dulu takut untuk berdepan dengan non-Muslim. Hari ini mereka turja untuk berdakwah kepada non-Muslim. Ini tarbiyah. Bila kita tunjuk kehebatan Quran, bila kita tunjuk kehebatan Nabi Muhammad, dan kita tarbiyah mereka, mereka nampak kebenaran. Bila orang datang nak bawa dia masuk Kristen pun dia kata-kata, you masuk Islam. Ini yang kita mau. Isu kalimah Allah tak payah demonstrasi depan church, tak payah. Bodoh. Jangan jadi manusia yang jadi hero tak kena gaya. Allah bagi formula. Ya ahli kitab, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ya ahli kitab, ayo kepada satu persamaan aku dan engkau. Kita sembah Allah. Nabi kata beli ani wala ayat. Sampaikan dari aku satu ayat. Jangan marah Kristen dan Hindu kalau mereka bina mereka punya kekuatan, mereka berdakwah, jangan marah mereka. Sebab mereka ikut tuntutan agama mereka. Kita, tuan-tuan, sahabat, saya akan bagi hadiah buku ini kepada tuan sahabat. Dan saya juga nak bagi satu hadiah yang bertajuk Padri Masuk Islam. Kepada siapa yang boleh jawab soalan ini, tuan-tuan akan dapat buku ini. Dan tambah lagi 10 ringgit tunai. Apa dia sunnah utama Nabi SAW? Tolong angkat tangan. Apa dia sunnah Nabi yang paling utama? Janggut kah, serban kah, sugi kah, poligami kah? Apa dia? Solat. Tak betul. Dakwah. Dakwah kepada siapa? Pada seluruh umat manusia. 13 tahun dia berdakwah kepada siapa? Abu Jahal, Abu Lahab siapa? Islam kah? Bukan Islam? Bukan Islam. 13 tahun pertama Nabi berdakwah kepada semua bukan Islam. Para sahabat Nabi adalah mu'alaf macam saya tidak. Tuan-tuan, para sahabat Nabi adalah mu'alaf seperti saya. Itu sebab saya kata Islam bukan agama wali waris. Islam bukan agama kad pengenalan. Kalau kita agama kad pengenalan, kita akan murtad dan akan dibawa oleh Yahudi. Hari ini Yahudi bagi 10.000, lusa Kristen bagi 20.000, tulah Buddha bagi 30.000. Kita nak ikut? Kita nak ikut? Tuan-tuan fikirkanlah. Ya, tuan-tuan dapat nanti ada pasal tuan saya tolong ya pasal 10 ringgit tak Quran ini apa-apa yang baik pasti ada. Sebab kalau saya sendiri, saya minta maaf kalau belum perasaan tuan-tuan. Saya datang kena sayang, saya pergi dengan saya. Karena saya datang kena Allah, saya pergi dengan Allah. Bantu berdakwah, berdakwahlah kepada Amoy, kepada Acong, kepada Mutusami. Jangan panggil dia pakai kapiah. Sebelum kita sampaikan Islam mereka belum kapiah, kita kena sampaikan. Tanyakan satu soalan. Kalau kapal sing dia pergi kat pada masa dia jadi lawyer lagi, pening tak? Dia kata aku hidup 50 tahun, aku duduk sebagai hidup di parlimen. Siapa pun tak panggil saya masuk Islam. Apa kita nak jawab?
Ya Allah, jiran aku orang Islam, kiri kanan orang Islam, ya Allah. Mereka tahu aku akan masuk neraka. Mereka tidak selamatkan aku. Adilkan. Dulu saya masuk Islam, dia datang Quran dalam bahasa Melayu. Saya baca suratul Ikhlas. Allah beri hidayah. Tuan-tuan, kalau kita tidak ajar orang lain masuk Islam, orang lain pasti ajar anak-anak kita masuk agamanya. Ini dunia. Ini bukan di taman surga. Ini dunia. Iman tak boleh dikawal dengan undang-undang.